TV KPM Assalamualaikum Salam sejahtera kepada semua calon-calon SPM 2022 Selamat kembali menonton Sukses SPM 2022 Pecutan Saya Fizi Hos anda pada hari ini Hari ini kita akan sama-sama ulang kaji tentang Meservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara Bersama dengan cikgu kita pada hari ini Siapa agaknya ya? Ah, jom kita saksikan siapakah beliau Silakan cikgu Silakan Baik, kita bersama-sama dengan Ketua Panitia MPV menservis Peralatan Penjukan dan juga Penyamanan Udara daripada SMK Kampar, Perak. Kita bersama-sama dengan Cikgu Siti Nur Farida Hassan. Apa khabar Cikgu Farida? Alhamdulillah, baik. Oh, nampak segar Cikgu hari ini. Ya? Sangat. Baik, dan juga kita tidak berdua dalam studio. Kita bersama-sama dengan juru bahasa kita daripada SK Pendidikan Khas Jalan Batu, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kita bersama-sama dengan Cikgu Azliana Mahsuri. Ah, ha, yang akan bersama-sama kita pada hari ini. Cikgu Farida. Ya betul. saya. Hari ini khas untuk calon-calon SPM yang sedang menonton Abang Fizi harapkan kepada anda sediakan pen dan juga kertas sama-sama kita ulang kaji dan fokus tentang apa yang bakal diterangkan oleh cikgu kita pada hari ini. Cikgu, silakan Cikgu Farida. Okey, saya mula ya. Okay. Baik cikgu. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Okey, hari ini saya akan menyampaikan sukses SPM untuk tahun 2022 pecutan uh -huh. di bawah mata pelajaran MPV Menservis Peralatan Penyejukan dan Penyamanan Udara. Okey, jadi murid kena tahulah secara singkatannya kan. Panjang tak visi subjek saya ni? Oi, oh, eh, panjang cikgu. Okey, kita <laughs> boleh ringkaskan kepada MPV, MPPPU. Ada 3 P. Baik cikgu. Okey. Uh, dan murid kena kena pasti bahawa uh -huh. kod subjek dia adalah 7108/1. Okey, uh -huh. kita terus ya. Silakan cikgu. Okey, pertama sekali apa yang murid perlu tahu adalah tentang format pentaksiran. Uh -huh. Okey, kalau kita nampak dekat sini untuk subjek MPV menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara, kod subjek adalah 7108. Mm -hmm. Okey, di sini terdapat dua kertas yang murid perlu lalui. Jelah lalui eh. Ah ha, ha, ha. oh, boleh kan? Boleh kan? Hadapi hadapi. Oh, hadapi, maafkan <laughs> saya. Okey, untuk kertas dua, 7108 2, 7108/2, mm -hmm. dia adalah uh, jenis instrumen pentaksiran kompetensi. Mm -hmm. Okey, dekat sini jenis item adalah tugasan modul di mana uh, tugasan modul ni terdapat 9 a uh, modul yang murid perlu uh, selesaikan uh -huh, ataupun uh -huh. habiskan lakukan sepanjang sesi persekolahan tingkatan 4 dan tingkatan 5. Faham uh, cikgu? Okey. Dan yang bestnya bestlah kan uh -huh. sebabnya murid buat je 90 eh 90 pula 9 modul tu uh -huh. okey. Wajaran yang murid dapat bawa adalah 60%. Oh. Ah uh, maknanya murid perlu berusaha baki dia berapa daripada 40% lagi saja 40% sahaja ya. lagi cuba bayangkan betapa cemerlangnya murid itu nanti betul Insya, insya Allah. Allah. insya Allah. Allah, kan okey so kita pergi kepada hari ini uh -huh. saya nak tekankan tentang kertas satu iaitu kod subjek 7108 palang 1 uh -huh. okey dekat sini uh, jenis instrumennya adalah Uh, adalah apa tak jika? berapa mesra lah saya dengan <laughs> Cikgu. Eh, silakan. Kejap ya. Okey, uh, ujian bertulis Aha. okay, yang merujuk kepada peperiksaan SPM lah. Okey, jenis item uh, adalah bahagian A dan bahagian B Aha. di mana macam saya kata tadi wajaran adalah 40%. Ah, okey, jadi dekat sini sebenarnya kebarangkalian untuk murid mendapat keputusan yang cemerlang sangat tinggi. Okey, sebab uh, pada saya murid perlu fokus untuk menyiapkan modul yang yang sesi sekolahlah persekolahan uh -huh. tu. Okey kita terus ya. Baik cikgu, teruskan cikgu. Okey, uh, lupa. <laughs> <laughs> kertas satu campur dengan kertas dua Baik. akan membawa kepada 100% markah. Okey, kita terus. Teruskan cikgu. Okey, untuk kertas uh, MPV MPPU SPM 7108/1, uh -huh. okey, masa yang diperuntukkan adalah 2 jam. Okey, 2 jam, jenis item adalah bahagian A dan juga bahagian B. Uh -huh. Okey, dekat sini untuk bilangan soalan bahagian A. Uh -huh. Bahagian A, Cikgu. Baik. Uh. Ha. Okey, untuk bahagian A 15 soalan dan murid perlu menjawab kesemuanya. Uh -huh. Okey. Kemudian bahagian B Ha, tersasikan di bahagian B pula. Ah, bahagian B pula hmm. empat soalan. Okey, di mana? Di sini murid perlu menjawab keseluruhan soalanlah. Hmm. Okey, kemudian markah untuk bahagian A eh. 60 markah. Banyak cikgu. Ah ha, betul bahagian hmm. A. Jadi kat sini saya sangat-sangat menekankan murid untuk menjawab bahagian A. Hmm. Okey, kemudian bahagian B pula adalah 40 markah. Hmm. Okey, masa yang dicadangkan untuk bahagian A Berapa adalah minit ada, cikgu, ya? ya, 45 minit. Oh, ah ha, okey. Di sini ada 15 soalan dan masa yang diperuntukkan adalah 45 minit. Hmm. Jadi, satu soalan untuk bahagian A uh, dalam anggaran 3 minit. Ah. Ah, ha, jadi andai kata murid yeah. macam eh susahlah soalan ni kan. Uh -huh. Just keep buat soalan yang seterusnya. Uh -huh. Okey. Untuk bahagian B pula, baik juga. Masa yang diperuntukkan adalah 75 minit di uh -huh. mana satu soalan murid perlu peruntukkan lebih kurang dalam 18 minit. Uh -huh. Okey. Saya terus ya. Silakan cikgu. <laughs> Okey, untuk konstruk bahagian A adalah mengingat dan memahami. Uh -huh. Di mana dekat sini murid-murid perlu ingat nama peralatan yeah. uh, apa uh, terminologi semua itulah uh -huh. okey kemudian bahagian B pula adalah kemahiran mengaplikasi dan juga kemahiran menganalisis okey okey untuk aras kesukaran uh -huh. ada tiga aras iaitu aras rendah sederhana dan juga tinggi uh -huh. okey uh, untuk aras rendah 5 uh -huh. nisbah 3 nisbah dua di mana mm -hmm. kalau nampak dekat sini fizi mm -hmm. mana yang paling banyak sekali rendah itu aras rendah ha. jadi bila aras rendah maksudnya soalan tu tidak tidak sukar ya yeah, yeah. jadi mudahlah murid untuk mendapat markah okey jadi kandungan yang diuji mm -hmm. adalah meliputi semua subtopik pembelajaran tingkatan 4 sehingga tingkatan 5 okey okay. jadi dekat sini kalau uh, murid perlu ingat semulalah mm -hmm. okey a uh, apa yang murid telah pelajari semasa sesi persekolahan? Contohnya hmm. modul satu uh, apa ni uh, peralatan dan juga metodologi. Hmm. Kemudian macam mana dengan kaedah-kaedah mengecas bahan pendingin? Okey. Dan satu lagi saya nak bagi tips. Okey. Untuk menjawab soalan sebenarnya kita ingat semula. Apa yang kita dah lakukan untuk kertas 2 merujuk Aha. kepada modul sembilan modul tadilah. Baik, Jadi bila murid ingat sembilan modul tadi sebenarnya um, mempermudahkan lagi murid untuk menjawab soalan peperiksaan. Itulah di antara tips Aha. yang dikongsikan oleh Cikgu Faridah kita. Baiklah calon-calon SPM sekalian, kita berhenti rehat seketika. Jangan gimana kata-kata, okey. Kita lihat seketika kita kembali. Selepas ini teruskan menonton Sukses SPM 2022. Detektif TV KPM Detektif TV KPM Selamat kembali menonton sukses SPM 2022 pecutan. Masih lagi bersama dengan saya Fizi Host anda pada hari ini. Hari ini, hari ini kita akan bersama-sama dengan Cikgu Farida daripada SMK Kampar Pera untuk sama-sama kita ulang kaji tentang menservis peralatan penjukan dan penjamanan udara MPV MPPPU. Jadi sedekan pen dan juga kertas sama-sama kita ...fokus tentang apa yang bakal diterangkan oleh Cikgu Faridah kita. Baik Cikgu, silakan Cikgu Faridah. Okey, kita terus ya. Okey, untuk uh, yang ini saya nak tekankan kepada bahagian A. Okey, di mana uh, bahagian A mempunyai 15 soalan... Uh -huh. ...di mana murid perlu menjawab kesemuanya. Uh -huh. Okey, seterusnya adalah jumlah markahnya adalah 60 markah... Okey, jadi dekat sini, saya sangat menekankan murid untuk mendapat skor di bahagian A. Okey, sebab uh, soalannya adalah soalan aras rendah dan juga aras sederhana. Uh -huh. Okey, masa carangan adalah 40 minit di mana satu soalan saya uh, saya sarankan murid untuk menjawab dalam tempoh 3 minit. Uh -huh. Okey, macam saya kata... Uh, kalau inggis kata kalau macam soalan tu susah, kita pergi kepada soalan seterusnya. Mm -hmm. Dah selesai nanti kita patah balik semula. Ha macam itulah. Baik cikgu. Okey. Seterusnya, konstruk adalah mengingat dan juga memahami. Okey, kita terus ya. Silakan cikgu. Okey, ini adalah uh, contoh soalan. Rajah menunjukkan peralatan pengujian yang digunakan dalam kerja menservis penyaman udara unit pisah. Okey, nyatakan nama peralatan berikut dalam ruang yang disediakan. Okey, kalau kita nampak satu roman, okey, kalau nampak ada warna kuning, warna biru dan juga warna merah, okey, katakan murid menjawab tolok. Jawapan yang murid berikan adalah tolok. Okey. Sebenarnya nama sebenarnya adalah tolok pancarongga. Panca longga je tu. Bukan longga. Betul? <laughs> Jangan pelat. <laughs> rongga. Oh, panca ha, rongga. Rongga. Kenapa rongga? Sebab dia ada, uh, ni lah, berongga-rongga lah maksudnya Faham kan. Faham Okey. Jadi dekat sini, bila murid menjawab uh, jawapan tolok sahaja, otomatik uh -huh. automatik jawapan dia salah. salah. Ha. Sebab tolok ni adalah merujuk kepada meter sebenarnya. Betul. Okey, untuk menyukat. Jadi bila meter, meter apa? Uh -huh. Jawapan tu adalah tidak penuh. Jadi, otomatik automatik you. salah. Kita uh -huh. pergi kepada dua Roman. Uh -huh. Okey. Murid menjawab kapit. Okey, tapi ah ha, kapit. Nama nama penuhnya macam saya lah. Nama saya Siti Nur Faridah kan. Yeah. Ha, nama dia, nama penuh dia meter kapit. Ah. Ataupun dalam bahasa Inggeris tu adalah M-Prop Okey. Oh. Okay. ...tapi murid jawab kapit sahaja. Salah lah, cikgu. Salah. Eh, pandailah, Fizi. Mestilah, cikgu. Ay, fizi ha. pandai betul. Okey, <laughs> betul, Fizi. Salah lah. <laughs> Jadi, tak ada markah untuk jawapan kapit sahaja. Okey, hmm. contoh yang ketiga, Roman pula. Kalau nampak... Fizi tahu kan apa tu? Dia tahu cikgu. Ha, apa tu? Uh, test pen dia. Dengan yes. izin. Oh betul. Ah. Test pen dalam bahasa Inggeris kan. Yeah, Okey dalam bahasa Melayu dia adalah sebenarnya pena ujian. Pena ah, ujian. Pena kacanya. ujian. Kita Baik kan cikgu. bahasa Melayu kan. Betul, Jadi murid kena tahu mm -hmm. nama sebenar dia. Tapi ada murid yang salah faham tentang nama dia. Mm -hmm. Pergi jawab tu mutascrew. Macam mana cikgu? Macam mana tu? Fizi ta rasa Fizri ta rasa. Ta tapi saya rasa cikgu uh, boleh juga digunakan untuk memutar skru cikgu. Okey. Tak diterima. Tak diterima kawan-kawan. <laughs> tak Dengar diterima itu. sebab <laughs> pena ujian fungsi dia adalah untuk mengesan kehadiran arus elektrik. Ya. Yeah. Ah, pemutar skru fungsi dia untuk memutar skru. skru. Jadi benda tu adalah benda yang berbeza. berbeza. Jadi automatik salah. Uh -huh. Okey. Yang keempat pula. Uh -huh. Nama sebenar dia adalah meter pelbagai uh -huh. tapi murid jawab multimeter. Ha, bahasa Inggeris. Macam mana, Inggris, tu? Macam mana point, tu cikgu? Kan? rasa-rasa fizik? saya rasa uh, macam mana? yalah kita menggunakan bahasa Melayu je betul jadi saya rasa tak betul cikgu cikgu rasa macam mana <laughs> boleh diterima boleh diterima pula kawan-kawan okay. begitu boleh diterima kenapa sebab ah ha, dalam bahasa Inggeris uh -huh. multimeter ni sebenarnya merujuk kepada meter pelbagai uh -huh. cuma dalam bahasa Inggeris tapi dia membawa maksud yang sama peralatan uh -huh. yang sama jadi murid boleh diterima Jawapannya, satu markahlah faham okey ha Okey, kita pergi kepada slide seterusnya. Okey, soalan yang sama. Jadi, untuk menjadi murid yang uh, kiranya untuk mendapatkan markah yang tinggi, uh -huh. murid perlu menjawab dengan uh, jawapan yang betul lah. Yang tepat. Juga. Yes, tepat sekali. Uh -huh. Okey, jadi yang nombor satu jawapan dia adalah tolok pancarongga. Uh -huh. Okey, kalau boleh janganlah salah ejaan. Ah. Uh, sebab kadang-kadang murid-murid -kadang, uh, saya dekat planet Pluto pun sama juga. Mm -hmm. Okey, kadang-kadang pancarongga, pancalonga dia mm -hmm. kan. Ah uh, tapi jawapan dia adalah pancarongga. Ah uh, bukan pancaragam ya, pancarongga <laughs> kalau. Okey. <bawa. laughs> Okey, yang kedua adalah meter kapit. Uh -huh. Okey, murid akan dapat satu markah. Okey, kemudian pena ujian. Mm -hmm. Okey, seterusnya adalah meter pelbagai. Ah. Okey, jadi dekat sini bila murid dapat betul 4, 4 uh -huh. markah. Uh -huh. Ingat tau, satu markah sebenarnya membawa markah kepada pengumpulan 100% uh -huh. 0.4, 40%. Sen. Ah. Tak wajib. ada 40% sen, cukup tak seringgit? Tak cukup. Ah, cikgu. jadi kita kena kutip 40% sen setiap uh, jawapan tu. Uh -huh. Okey, kita terus. Silakan cikgu. Okey. Uh, soalan contoh seterusnya hmm. rajah menunjukkan dua alat pemasangan yang digunakan dalam bengkel penyejukan dan penyamanan udara. Okey kalau kita nampak dekat sini uh -huh. dia labelkan A dan juga B. Okey pelayar uh, apa uh, Sepanah hidup itu. Ah uh, sepanah hidup. Pelayar boleh laras uh -huh. dan juga pemutar skru. Yeah, Jadi dekat sini kalau kita tengok uh, padankan alat pemasangan itu dengan kegunaannya. Dengan menulis A atau B dalam ruang yang disediakan. Okey, kita dah tahu. Melonggarkan dan mengetatkan skru, jawapan dia adalah... B, cikgu. B, okey. Membuka dan mengunci skru jenis heksagon bersaiz besar... Mestilah A, cikgu. Of course lah, A, kan? Okey, tapi Fizi, budak... Eh, budak pula, maafkan okay. saya. Murid jawab... Uh, dekat ruangan penyataan Ini tu. Ini memang salah lah cikgu. Ah, dah memang disediakan salah. dah ruang ah, Itulah. Dia. Tapi kadang-kadang ada macam ah, kita jawab kat sini hmm. dulu. Okey kalau dah pasti jawapan terus tulis dekat ruang yang disediakan. Hmm. Ah, ingat pesan saya. Okey. Tapi Fizi yes, kalau cikgu. murid jawab. Okey salah kan. Eh? Murid hmm. jawab dekat luar pula. Hmm. Dapat markah tak? sama juga cikgu. Ah ha, sama juga mm -hmm. sebab dia tak menjawab di ruang yang disediakan. Ini okay. ada kawan-kawan. <laughs> ha. Okey, jadi jawapan yang betul adalah di dalam ruang yang disediakan. disediakan. Okey. Jadi, kalau nampak kat sini saya tulis B dan A, mm -hmm. jadi kat sini murid akan mendapat dua markah. Ha, okay. Ah, jenguk. Kita terus ya. Teruskan cikgu. Okey, soalan contoh yang seterusnya. Okey, ada juga soalan yang direct tak hmm. ada Uh, kiranya macam mana nak cakap tak ada panduan untuk menjawab uh -huh. maknanya murid perlu bersedia dengan fakta-fakta uh, yang tertentu contoh uh -huh. dekat sini nyatakan lima agensi kerajaan yang menyediakan perkhidmatan membantu usahawan uh -huh. lima markah jadi jawapan mesti kena ada lima je. Lima markah. Eh hmm. lima markah, lima jawapan. ah <laughs> <laughs> ha, nampak. Okey. Okay. Jadi dekat sini tiba-tiba tiba-tiba. Hmm. Boleh ke <laughs> tiba-tiba? Boleh cikgu. Ah tiba-tiba murid jawab MARA. Mhm. Uh -huh. Okey. Pasal yang kedua murid jawab P k Mm -E n uh -huh. Yang ketiga murid jawab SIRIM. Nah. Yang keempat murid jawab UDA. Uh -huh. Dan yang kelima INSCAN. Uh -huh. Betul ke salah? Salahlah, cikgu. Betul ke, Fizi? Mana saya tahu, cikgu. Fizi biasa dengar marah tak? Pernah. Ah, kan? Ha. Ah, biasa kan? Madalis okay. amanah rakyat. <laughs> sirim tu yang ada dekat uh, barang elektrik, cikgu. Betul. Okey. Ha. Tapi, okay, bila nampak dekat sini, sebenarnya jawapan-jawapan ni boleh diterima. Sebab perkataan-perkataan, ha. contoh macam marah, sirim, hmm. Hmm. udar. Sebenarnya, itu adalah perkataan yang biasa kita dengar setiap hari. Benar. Okey. Tapi untuk menjadi pelajar yang lebih cemerlang adalah lebih baik memberikan jawapan dengan penuh. Contohnya nombor satu, Majlis Amanah Rakyat. MARA. Betul, MARA. Okey, yang kedua Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri, uh -huh. PKEN. Yang ketiga Institut Standard dan Penyedikan Perindustrian Malaysia SIRIM. Uh -huh. Okey, keempat Lembaga Pembangunan Bandar UDA dan juga Institut Keusahawanan Negara. Okey, bila murid memberikan jawapan macam ni sebenarnya uh -huh dia akan memberikan perspektif kepada pemeriksa bahawa oh murid ni pandai. Mm -hmm. Ah ha, jadi dekat situ sedikit sebanyak mempengaruhi emosi pemeriksa ah. pada pandangan saya lah. Yeah. Okey, jadi dekat sini murid akan otomatik mendapat lima Marka. markah. Okey, saya pergi kepada soalan contoh seterusnya. Okey, menunjukkan meter pelbagai analog, tandakan rait bagi fungsi meter yang betul mm -hmm. dan pangkah yang salah dalam petak yang disediakan. Okey. Jadi dekat sini kalau kita nampak kenyataan fungsi meter dan juga ruang jawapan. Mm -hmm. Okey. Contohlah fizik kan. Uh -huh. Okey jawapan dia rintangan betul. Uh -huh. Okey. Suhu dijawab betul. Uh -huh. Voltan arus terus betul. betul. Tekanan betul. Uh -huh. Keterusan betul. Asyik betul je. Asyik go. betul je kan? Aha. Kita pun rasa lain betul tak? Yeah, Okey. Yeah. Jadi dekat sini sebenarnya sangat-sangat tidak digalakkan. Uh -huh. Okey. Tidak digalakkan. Jadi elakkan maksudnya murid perlu menjawab mengikut kehendak soalan. Ya. Yeah. Okey. So, saya bagi contoh seterusnya Soalan yang sama mm -hmm. Tapi mm, eh, Soalan ni malaslah nak fikir Tak lah fikir Kita jawab je semua Pangkah Suhu Pangkah Otak arus terus Salah Tekanan Salah Keterusan Salah Fizi rasa? Memang eh, salah lah cikgu. Ah, ha, ha. tidak digalakkan Rugi, juga. Cikgu. Betul. Rugi hmm. lima markah. Ingat empat 40 sen satu. Aduh. <laughs> Dua ringgit dapat kat situ. Itulah dia. Ha, Okey, jadi Betul. tidak digalakkan. Jadi dekat sini, jawapan sebagai seorang murid yang cemerlang macam kita. Kita. Baik cikgu. <laughs> Okey, so saya dekat sini. Tapi saya tak, yang ini tak cemerlang lagi eh. Contoh, Aha. dia jawab pula dekat kenyataan jawapan. Hmm. Okey. Uh, dia tulis uh, jawapan dia betul mm -hmm. Tapi dia jawab dekat situ mm -hmm. kan? Rintangan, pangkah botak arus terus Tekanan, keterusan Fizi rasa? Saya rasa memang tak betul jadi. Memang tak akan dapat markah Kan tadi Cikgu sarankan kepada uh, Calon yes. SPM kita pada ruang, Untuk uh, menjawab pada ruang jawapan yang disediakan yeah, Betul, okay, yeah. jadi selaku murid yang akan mendapat markah yang penuh Perlu yeah. menjawab pada ruang jawapan yang disediakan Itulah dia. Automatik akan mendapat lima markah. Faham, Cikgu. Boleh saya terus lagi? Silakan, Cikgu. Okey. <laughs> Okey, seterusnya. Okey, gelong penyejat oh. didapati kotor dan berhabuk dan perlu diservis. Uh -huh. Okey, tandakan rait bagi penyataan yang betul dan pangkah pada penyataan yang salah bagi kerja menservis dalam petak yang disediakan. Uh -huh. Okey, jadi bila murid dapat soalan-soalan sebegini, uh -huh. murid perlu membaca satu persatu ayat dan fahami penyataan tersebut. Okey, contoh dekat sini ya, tutup pendawayan unit dengan plastik. Okey, kat sini kata kuncinya adalah servis. Uh -huh. Okey, jadi murid kena ingat balik prosedur menservis uh, gelung penyejat dan juga gelung pemeluap. Ada uh -huh. dua lah. Okey, tutup pendawayan unit dengan plastik. Hmm. Uh -huh. Okey jawapan dia adalah betul. Uh -huh. Okey semburkan bahan pendingin ke permukaan penyejat yang hendak dibersihkan. Uh -huh. Jawapannya adalah salah. Okey bengkokkan sirip penyejat dengan menggunakan pembengkok jenis spring uh, salah sebab uh -huh. dia adalah kerja maintenance servis. Uh -huh. Okey luruskan sirip penyejat dengan menggunakan pelayar gabung pun salah. Setelah terhasil buih pada permukaan sirip bilas gel gelung penyejat dengan air sehingga bersih. Okey jawapan dia betul. Uh -huh. Okey dekat sini apa yang saya nak tekankan adalah kata kunci maksudnya contoh dekat sini eh kita tengok semburkan bahan pendingin ke permukaan penyejat yang hendak dibersihkan kenapa salah mm sebab bahan pendingin adalah gas yang hendak kita masuk kita cas ke dalam sistem okey tapi sebenarnya dia semburkan bahan kimia oh ah dia tukar pendingin dengan kimia jadi kalau macam contoh kata murid tu sangat rakus membaca kan jadi otomatik dia akan mudah salah lah Betul. dekat situ. Okey, seterusnya luruskan sirip penyejat dengan menggunakan pelayar gabung. Uh -huh. Betul ke pelayar gabung tu untuk digunakan untuk luruskan sirip? Penyamung udara eh. di sini. Ah ha, salah, oh. sebenarnya peralatan yang digunakan adalah sikat sirip. Ah boleh ha. sikat sikatlah cikgu ya. Betul. Uh -huh. Boleh terus lagi ke? Okey. Okey, <laughs> okay, seterusnya dekat sini apa yang saya nak tekankan adalah berhati-hati dengan penyataan yang nampak seakan benar uh -huh. tapi sebenarnya salah. Ha ah, dia okay. saja nak mengelirukan ah, kita. betul. Je. Sebenarnya benda tu uh -huh. mudah tapi disebabkan oleh uh, kekilafan. Uh -huh. betul kena cakap macam itu kan yeah, yeah. Uh, sebab mata kita ni uh -huh. menyebabkan jawapan kita tu jadi salah. Ah. Jadi murid-murid perlu berhati-hati dengan penyataan seterusnya. Okey, saya terus ke. Silakan Boleh, jari. silakan. <laughs> Okey, seterusnya berikut hmm. adalah penyataan langkah kerja menguji pelindung beban lampau bagi penyaman udara pisah yang tidak mengikut urutan. Jadi hmm. dekat sini murid perlu susun semula. Okey, susun langkah kerja supaya mengikut urutan dengan menulis 1 2 3 4 dan 5 di dalam ruang jawapan. Hmm. Okey, dekat sini murid bagi jawapan A, B, C, D dan E. Hmm. Fizi, betul ke? Uh, oh salah cikgu. Salah sebab dia kan susun langkah kerja mengikut urutan menulis 1, 2, 3, 4 dan 5. cikgu. Betul. Ha. Okay, jadi, otomatik murid tak akan mendapat sebarang markah rugi. Rugi? Okay. Baik. <laughs> Sebab memang soalan nak 1, 2, 3, 4 dan 5. Ya, cikgu. Okay. Dan uh, yang ini adalah contoh jawapan yang benar. Okay. Jadi, dekat sini murid menjawab 1, 2, 3, 4 dan 5. Uh -huh. Jadi, otomatik murid akan mendapat lima markah. Faham, cikgu. Uh -huh. Baik, teruskan, cikgu. Oh, teruskan lagi. <laughs> Okey, seterusnya. Uh -huh. Okey, uh, soalan contoh. Baik. Rajah menunjukkan sebahagian langkah kerja menguji kebocoran sebuah unit penyaman udara pisah setelah kerja memindahkan unit ke rumah baru. Uh -huh. Okey. Berikut adalah penyataan langkah kerja bagi menguji kebocoran unit penyaman udara yang tidak mengikut urutan Okey, mm -hmm. Jadi dekat sini sebenarnya adalah pengujian kebocoran Okey, penyataan langkah kerja Kalau kita nampak dekat sini Okey, mm -hmm. soalan ni pula format dia adalah Dia bagi dulu penyataan kerja mm -hmm. Murid perlu pilih yang mana satu langkah satu Langkah dua sehinggalah langkah lima, lima. Okey, jadi dekat sini jawapannya Murid tulis dekat nombor satu tu Nampak tak? E. Salahlah, cikgu. Haa, ah, alam fizi. Ugi, ni, ugi, cikgu. Ugi, cikgu. Ha. Okey, langkah dua dia jawab C. Langkah uh -huh. tiga dia jawab B. Langkah empat, A. Uh -huh. Langkah lima, D. Jadi, otomatik murid tidak akan mendapat sebarang markah. markah. Sebab dia menjawab bukan di ruang yang disediakan. Uh -huh. Okey, jadi jawapan yang tepat adalah murid perlu menulis di ruang yang disedi disediakan. Jadi, kat sini E, C, B, A dan juga D. Nah, jadi dia punya kesimpulan yang cikgu kita kena memahami kehendak soalan Lain. itu sendiri dan luangkan masa betul-betul faham apa kehendak soalan. Baiklah, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini teruskan menonton Sukses SPM 2022 Pecutan Didik TV KPM. Dedik TV KPM. Didik TV KPM Selamat kembali menonton Sukses SPM 2022 Pecutan anda masih lagi bersama dengan saya Fizi host anda pada hari ini Dan hari ini sama-sama kita mengulang kaji tentang mata pelajaran MPV Menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara MPV MPP U. Aha bersama dengan Cikgu Faridah hari ini iaitu ketua panitia MPV menservis peralatan penyujukan dan penyamanan udara SMK Kampar Perak. Silakan Cikgu Faridah. Okey, kita terus kepada bahagian B. Baik. Okey, untuk bahagian B, uh -huh. uh, bilangan soalan dalam bahagian B ada 4 soalan. Okey. Seterusnya setiap soalan ada 10 markah uh -huh. maka dekat sini jumlah markah adalah 40 markah. Okey kemudian masa carangan adalah 75 minit uh -huh. uh, di mana satu soalan murid peruntukkan lebih kurang dalam 18 minit. Okey seterusnya uh, konstruk yang diuji adalah konstruk memahami, uh -huh. kemahiran mengaplikasi dan juga menganalisis. Okey, kita pergi kepada soalan contoh. Silakan, cikgu. Okey, okay, ini adalah format soalan bahagian B. Jadi, kalau nampak dekat sini, soalan satu. Ada satu roman, dua markah. Uh -huh. Dua roman, ada enam markah. Uh -huh. Tiga roman, ada dua markah. Jadi, jumlah keseluruhan berapa, Fizi? Ada sepuluh, cikgu. Ada sepuluh markah. Okey, uh -huh. jadi dekat sini, murid perlu berusaha untuk mendapat markah yang penuh. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey. Uh -huh. Okey, ini salah contoh rajah menunjukkan bahagian pemasipan tiub kuprum yang memerlukan kerja seal forcing dilakukan. Uh -huh. Okey, apakah tujuan seal forcing? Dua markah. Okey, jawapan dia adalah proses menyambung dua tiub kuprum dengan menggunakan rod seal force. Uh -huh. Okey dekat sini kalau kita nampak, okey, dua markah merujuk kepada dua fakta. Uh -huh. Jadi murid perlu adakan dua fakta. Contoh dekat sini kalau kita nampak proses menyambung dua tiub kuprum memberikan satu fakta uh -huh. dan menyumbang kepada satu markah. Uh -huh. Okey, seterusnya menggunakan rot silfos satu fakta lagi. Jadi uh -huh. dekat situ jumlah keseluruhan fakta adalah dua. Jadi dekat sini murid akan mendapat dua markah Faham penuh. Okey. Seterusnya, kita terus ya Fizy. Silakan dulu. Okey, huraikan langkah kerja uh -huh. silfosing tersebut. Okey, dekat sini murid perlu huraikan. Okey, ceritakan daripada A sampailah Z macam mana langkah kerja silfosing tersebut dilakukan. Okey, enam markah. Ada enam uh -huh. Fakta. Ah ha, betul. Cikgu, okay. sekiranya calon-calon SPM kita menjawab soalan ini dengan menggunakan kaedah esei cikgu, adakah ia diterima pakai? Uh, tidak digalakkan. Tidak digalakkan. Uh, sebab kalau esei, pemeriksa uh -huh. akan susah untuk mendapat Uh, poin-poin jawapan tu. Ah, ah. Kawan -kawan. Jadi memang uh, digalakkan untuk menjawab dalam bentuk poin. Mm -hmm. Okey. Jadi dekat sini jawapan bersihkan bahagian yang hendak dilakukan proses silfosing Baik. Lepas tu yang kedua pasangkan bahagian yang hendak disambungkan. Mm -hmm. Yang ketiga nyalakan oksi asetilena dengan nyalaan neutral. Yang keempat panaskan bahagian yang hendak disambung sehingga tiub kuprum menjadi kemerahan. Okey, yang kelima letakkan rut silfos pada bahagian penyambung sehingga rut silfos cair dan menutupi kesemua bahagian cantuman. Mm -hmm. Okey, dan yang terakhir bersihkan bahagian yang disilfos untuk melihat sama ada kesan silfosing kemas ataupun tidak. Okey, apa yang saya nak tekankan dekat sini langkah kerja mesti menggunakan kata kerja untuk menunjukkan proses kerja yang dilakukan. Ah, Okey, contoh ya. kalau nampak fizy nampak dekat sini nombor satu uh -huh. kata kerja dia adalah bersihkan. Bersihkan. Uh -huh. Yang kedua? Pasangkan. Pasangkan. Yang ketiga? Nyalakan. Nyalakan. Yang keempat? Lepas nyala panaskan. Panaskan. Uh -huh. Dan yang kelima fizy letakkan. Letakkan. Uh -huh. Keenam? Bersihkan. Bersihkan. Nah, <laughs> jadi kalau nampak dekat situ semua adalah penggunaan kata kerja ya, mesti menggunakan kata kerja. Uh -huh. Okey kita terus. Okey, ah yang ni macam Fizi tanya saya tadi, uh -huh. tuliskan jawapan dalam bentuk poin. Sangat-sangat uh, digalakkan. Digalakkan, wajiblah kut. Uh -huh. Boleh ke nak cakap jawab dalam bentuk poin. Uh -huh. Okey, sebab pemeriksa boleh dapat jawapan uh, murid secara terus. Uh -huh. Okey, seterusnya. Baik. Okey, jumlah markah uh -huh. merujuk kepada bilangan fakta yang diperlukan. Jadi uh -huh. dekat sini kalau 6 markah Enam fakta. fakta. Okey, seterusnya uh, ingat semula prosedur langkah kerja. Okey, macam saya kata uh -huh. uh, sebenarnya murid-murid ni mereka telah melakukan semua kerja-kerja yang uh, mengikut modul lah. amali betul. Uh -huh. Okey, jadi dekat sini kalau kerja silfosing ni juga sebenarnya murid memang tahu prosedur apa yang perlu dibuat daripada mula sampai akhir. Uh -huh. Jadi sebenarnya bila murid-murid ingat balik apa yang mereka lakukan mm -hmm. di waktu per, uh, persekolahan mm -hmm. sebenarnya sangat-sangat membantu murid untuk menjawab soalan. Ah. Okey, kita terus ya Fizi Silakan cikgu. Okey. Soalan yang ketiga nyatakan dua langkah keselamatan selepas. Ah, jangan saya tekankan selepas ah. kerja first forcing dilakukan. Markahnya dua markah. Okey. Jawapan uh, ingat eh selepas kan? Mm -hmm. Okey, jadi dekat sini Uh, jawapan yang pertama pastikan injap oksigen dan asetilena ditutup semula selepas digunakan. Okey, memastikan untuk uh, tiada pembaziran gas lah. Uh -huh. Okey. Seterusnya, jangan terus menyentuh hasil kerja proses silfosing selepas dilaksanakan. Kenapa? Uh -huh. Takut melecur tangan Ah ha, betul, kan melecur. Dengan panas itu. Betul. Uh -huh. <laughs> jadi murid-murid biasanya memang ah oh, melecur kan? Uh -huh. Memang ada yang macam tu kan. Uh -huh. Okey, jadi seterusnya yang ketiga ada jawapan lebih eh saya bagi mm -hmm. pastikan tiub kupu yang telah disilfos disejukkan dengan suhu bilik. Ah. Okey, murid-murid dilarang a uh, uh, apa yang dia cakap meniur. sejukkan guna air am oh. meniup. <laughs> Sejuga ada yang sejukkan guna air kan? Mm. Sebenarnya itu salah. Mm. Okey. Okey, dekat sini apa yang saya nak tekankan? Tulis langkah keselamatan yang bersesuaian situasi kerja mengikut kehendak soalan. Jadi dekat sini kadang-kadang ada soalan dia nak sebelum langkah uh, langkah keselamatan sebelum kerja mm -hmm. dilakukan ataupun semasa mm -hmm. dan juga selepas. Okey, seterusnya tulis dalam bentuk poin juga mm -hmm. mesti. <laughs> mesti. Okey, kemudian jumlah markah sama juga merujuk kepada bilangan fakta yang diperlukan. Mm -hmm. Okey. Okey, saya pergi soalan seterusnya. Silakan cikgu. Okey, rajah menunjukkan unit luar penyaman udara unit pisah, gelung pemeluap itu mengalami masalah kotor. Okey, uh, kalau nampak dekat sini uh, uh, ada orang tengah peganglah unit luar kan. Uh -huh. Okey, nyatakan proses yang perlu dilakukan sebelum menanggalkan unit luar tanpa membebaskan gas. Okey, jadi dekat sini satu markah. Jadi hmm. jawapan kena ada satu je cikgu. Satu sahaja. Okey. Okay, jadi dekat sini jawapan dia adalah pump down. Oh, Memang palm. terms dia pump down. Hmm. Okey. Ah uh, pump down ni sebenarnya adalah tujuan untuk menyimpan gas bahan peningin semua ke unit luar. Oh, uh, adalah okay. prosedur dia dan murid perlu tahu prosedur dia. Uh -huh. Okey, jadi dekat sini apa yang saya nak tekankan adalah murid perlu mengayakan diri dengan pengetahuan terminologi dan juga fakta. Okey, termasuklah kadang-kadang ada murid yang confuse antara um, antara silforcing dengan brazing. Hmm. Okey, uh, ada juga yang murid yang yang confuse sama ada uh, keliru jawapan uh, apa prosedur mengecas bahan pendingin di antara jenis uh, antara kaedah uh, tekanan, hmm. suhu, ampere kan. Ah hmm. jadi dekat sini murid perlu daripada sekaranglah hmm. bersedia. Okey, kita terus Okey soalan B berdasarkan jawapan anda di A pam down nyatakan dua langkah keselamatan sebelum kerja dilakukan. Biasanya unit luar ni duduk dekat mana? Bawah? Dekat luar cikgu. Dekat luar ha? rendah ke tinggi? Tinggi cikgu. Tinggi kan. Okey jadi dekat sini Dua langkah keselamatan sebelum kerja dilakukan Dua Baik. markah Aha. Berapa poin? Dua cikgu Dua pandai Rizie Okey jawapan yang saya berikan Halo. Yang pertama Menggunakan abah-abah keselamatan Abah-abah <laughs> ah, <laughs> ni -abah apa cikgu? Abah-abah tu ha. uh, Ni lah Saya tak lah. Dalam bahasa Inggeris ni Hanna ya. Ha, Ya Allah Aha. tak keluar uh, Tapi dalam bahasa terms yang murid belajar Adalah abah-abah keselamatan abah -abah. Okey jika unit luar dalam kedudukan yang tinggi. Okey, seterusnya meminta rakan bersedia mematikan unit penyaman udara setelah injap tekanan tinggi dan tekanan rendah ditutup. Okey, uh, dekat sini ini adalah berkaitan dengan proses kerja pump down tadi. Uhum. Sebenarnya kerja pump down ni uh, kita akan lakukan semasa Uh, unit penyaman udara kita tu hidup. Uh -huh. Jadi dekat sini kita dia ada pintu, dua pintu. Uh -huh. Satu gas masuk, satu lagi gas yes keluar. keluar. Jadi kita nak kurung dia dekat unit luar. Uh -huh. Jadi kita tutup dulu pintu yang nak keluar tadi kan? Uh -huh. Okey, dalam masa yang sama pemampat akan bekerja untuk menyedut gas. Uh -huh. Okey, sampai satu masa Uh, semua gas yang hampir di disedut masuk ke dalam unit luar uh -huh. unit uh, saluran uh, tekanan rendah ni perlu ditutup uh -huh. jadi kalau lambat tutup sebenarnya dia akan memberi beban kepada pemampat uh -huh. ha jadi dekat sini uh, seorang lagi perlu bersedia untuk mematikan unit faham okey kena buat Jan. dua lah cikgu ya. Ah guna. betul, kejepang mendang kena dua orang. Mm -hmm. Okey, seterusnya apa yang saya nak tekankan kat sini? Okey, satu lagi mm -hmm. memastikan tolok pancarongga dan kekunci allen yang akan digunakan dalam keadaan baik. Maksudnya murid juga perlu uh, memberikan jawapan peralatan tu sendiri. Mm -hmm. Okey. Apa yang saya nak tekankan kat sini? Tukis, uh, tuliskan dalam bentuk point. Baik. Okey. Kemudian alami proses kerja. Macam hmm. tadi kalau nampak meminta rakan bersedia mematikan unit. Maksudnya murid faham prosedur kerja pump down tu memerlukan hmm. kawan untuk bantu. Dua orang. Ah betul dua hmm. orang. Jadi murid perlu alami proses kerja tersebut. Okey. Seterusnya elakkan memberikan jawapan langkah keselamatan yang umum. Hmm. Okey, maksudnya Uh, kalau bolehlah bagi jawapan tu biar nampak macam oh murid-murid ni biasa dengan kerja tersebut sebab Ada. dah melakukan kan masa proses uh, masa dekat zaman sekolah dulu uh -huh. waktu sekolah jadi uh, elakkan bagi jawapan yang biasa-biasa biasa-biasa uh -huh. di luar biasa uh, jadi bagi jawapan macam yang saya tunjuk uh -huh. tapi elakkan maksudnya ini adalah jawapan yang orang kata biasa je klise uh, ha, memakai yeah, pakaian yang sesuai uh -huh. okay mengikut peraturan bengkel uh -huh. biasa. biasa kan biasa Uhum. pastikan tidak bermain-main di dalam bengkel. <laughs> biasa biasa. Okey, jadi elakkan uhum. tak salah tapi uhum. nanti uh, dia akan memberikan perspektif uh, pemeriksa. Hmm, murid ni bagi jawapan biasa. Macam uh, malas je gitu. Ha, ha, betul. <laughs> Okey, elakkan bergurau. Ha. Biasa, biasa. Okey. Okey. Seterusnya. Baik cikgu. Okey, huraikan langkah kerja mun servis yang perlu dilakukan untuk menyelesaikan masalah itu. Berapa markah? tujuh cikgu. tujuh markah. Berapa fakta? tujuh cikgu. tujuh Fizy memang uh -huh. pandai. Okey, saya bagi jawapan dekat sini. Okey. Kata kuncinya adalah kerja menservis. Uh -huh. Jadi, jawapan-jawapan yang diberikan adalah yang pertama sekali, membuka perumah pada unit luar dan tutup pendawaian dengan plastik sebab uh -huh. kita nak kerja menservis kan. Uh -huh. Okey, kemudian menyembur air ke gelung pemeluap uh -huh. Okey, yang ketiga menyembur bahan kimia ke gelung pemeluap Baik. Yang keempat, tunggu sehingga buih terhasil ataupun murid boleh jawab, tunggu sehingga 5 ke 10 minit. Uh -huh. Okey. Seterusnya membilas gelung pemeluap dengan air sehingga bersih. Baik. Yang keenam meluruskan sirip pemeluap dan yang ketujuh mengeringkan sirip pemeluap menggunakan penghembus angin. Uh -huh. Okey. Apa yang saya nak tekan kat sini? Sama juga tuliskan dalam bentuk poin. Uh -huh. Okey. Seterusnya kayakan diri dengan pengetahuan prosedur langkah kerja. Okey, macam saya sendiri uh, Biasanya, kebiasaannya lah Murid-murid saya yang melakukan kerja amali mm -hmm. Saya akan pastikan murid-murid saya Walaupun benda tu kadang-kadang Tak buat pun tak salah sebenarnya mm. Tapi saya akan uh, make sure Murid-murid ingat step setiap satu prosedur tu ah. ha, supaya sebenarnya bukan nak membebankan murid tapi sebenarnya membantu murid untuk mengingat semula prosedur kerja faham Cikgu. okey seterusnya gunakan kata kerja untuk menunjukkan proses kerja macam uh -huh. saya kata tadi perkataan membuka menyembur okey menyembur bahan kimia tunggu membilas meluruskan dan juga mengeringkan uh -huh. okey kemudian jawapan fakta yang lebih tidak mengganggu ataupun mengurangkan markah. Mm -hmm. Okey jadi dekat sini ada tujuh fakta saya dah bagi. Mm -hmm. Okey katakan kerja ni sebenarnya belum habis lagi. Mm -hmm. Tapi saya nak tambah lagi fakta dekat sini. Mm -hmm. Memasang semula bahagian unit luar mm -hmm. dan juga melakukan uji lari. Mm -hmm. Jadi dekat sini sebenarnya uh, menunjukkan kerja murid itu sendiri mm -hmm. sangat perfect. Ah, ah. macam tu. Saya pergi dia terus. Dia betul-betul faham Betul. prosedur kerja kita Yeah, Okey seterusnya Baik. Rajah menunjukkan sebahagian langkah kerja mengesan kehadiran arus elektrik yang mengalir uh -huh. melalui suatu lita hidup. Okey nyatakan langkah keselamatan peralatan yang perlu diamalkan. Tiga markah. Uh -huh. Berapa fakta? Tiga fakta. Tiga fakta. Betul, Jadi dekat sikit. sini saya bagi jawapan. Elakkan okay. tangan daripada basah. Kenapa? Kenapa uh, tak boleh basah? Uh, nanti kena renjatan je Betul. Aha. Okay. seterusnya memastikan peralatan dan pengujian dalam keadaan baik. baik. Okey, kemudian pastikan switch off terlebih dahulu sebelum kerja pengujian dilakukan. Yeah. Okey, satu markah untuk fakta. Okey, berikan langkah keselamatan diri, peralatan, mesin dan juga tempat kerja yang bersesuaian dengan situasi kerja. Okey, macam saya tekankan sebelum, semasa ataupun selepas. selepas. Okey. Soalan contoh seterusnya dekat sini huraikan langkah kerja mengesan kehadiran arus elektrik pada soket ahli keluar itu. Okey, uh -huh. jawapan telah diberikan. Apa yang saya nak tekankan kat sini adalah soalan yang melibatkan pemasangan, menservis uh -huh. ataupun baik pulih mesti dimulai dengan matikan bekalan kuasa uh -huh. ataupun offkan suis uh -huh. dan juga diakhiri dengan uji lari ataupun tutup semula bergantung kepada situasi kerja. Aha, faham okay. cikgu. Okey, boleh terus lagi ke? Silakan cikgu. Okey. Eh uh, seterusnya dekat uh -huh. sini mesti menggunakan perkataan yang sesuai untuk menunjukkan jalan kerja secara teknikal. Uh -huh. Okey, contoh dekat sini perkataan tuas. Okey, kadang-kadang ada budak, oh, maafkan saya, ada murid kata tuas tu cucuk. Uh -huh. uh, tapi macam tak tak sesuai lah kan. Uh -huh. Jadi tuas. Okey, seterusnya uh, lubang L. Okey, kat sini LED. Ada murid kata lampu. Uh -huh. Okey, saya terus ya. Silakan cikgu. Okey, sebuah bilik mandi memerlukan pemasangan kipas pengudaraan jenis dinding seperti rajah di bawah. Okey, okay, so kalau nampak dekat sini WC uh, kemudian ada sebelah uh, apa semula peralatan-peralatan yang biasa digunakan dalam tandas mm -hmm. nyatakan tiga fungsi kipas pengudaraan jadi murid perlu ingat macam saya kata tadi okey saya bagi terus jawapan meningkatkan kualiti udara mengeluarkan udara panas dan juga yang ketiga mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan itulah dia ha. okey jadi dekat sini pengetahuan fakta murid diuji ha jadi pada semua calon-calon SPM fokus sentiasa okey tapi kita kena rehat seketika cikgu kita kembali selepas ini teruskan menonton Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Selamat kembali menonton Didik TV KPM dan CFizi host anda. Anda sedang menonton sukses SPM 2022 pecutan. Ha ini khas untuk Calon-calon SPM kita yang akan ambil SPM fokus sentiasa sebab hari ini sama-sama kita akan mengulang kaji tentang mata pelajaran MPV iaitu menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara MPV MPPPU. bersama dengan Cikgu Faridah kita pada hari ini daripada SMK Kampo Perok katanya. Ah, Silakan cikgu. Okey uh, dekat sini apa yang saya nak berikan adalah tips untuk bahagian A okey yang pertama sekali adalah murid mesti mengenal pasti kehendak soalan uh -huh. okey kalau soalan tu kata tandakan rait uh -huh. dan pangkah murid mesti tandakan rait dan pangkah kalau soalan tu kata susun 1 2 3 4 5 murid jawab a b c d dan e salah cikgu salah jadi uh -huh. mesti kena ikut 1 2 3 4 dan 5 okey seterusnya jawab dalam keadaan tenang. Ha. Kebiasaannya contoh bahagian A ni kan, uh -huh. murid anggap soalan ni adalah soalan yang mudah. Jadi, murid bila masuk saya bila baca tu dia akan macam sekali lalu. Uh -huh. Dia tak tak detail orang kata kan, uh -huh. tak tak me, apa yang nak cakap, tak teliti. Ah, ha, tak teliti ya, betul. Ah, jadi. Ha. jadi dekat sini murid mesti jawab dalam keadaan tenang tanpa rakuslah menanda uh -huh. jawapan. Uh -huh. Okey. Seterusnya tulis jawapan di ruang yang disediakan Baik. mesti dalam ruang yang disediakan uh -huh. okey kalau tak murid akan kehilangan markah uh -huh. okey seterusnya pastikan jawapan ditulis dengan jelas uh -huh. dan mudah difahami okey jadi dekat sini apa yang saya nak tekankan untuk calon-calon SPM pastikan bilangan pen yang mencukupi uh -huh. okey uh, kemudian kalau sayalah uh -huh. saya sangat tidak menggalakkan murid menggunakan Uh, apa, apa ya, cikgu? liquid liquid, oh, uh, okay. yang tu uh, liquid nanti. paper uh, liquid paper, ya. baik uh, uh -huh. sebabnya jawapan akan menjadi comot uh, hmm. kebiasaannya lah Okey, saya terus ya kalau kita salah menjawab cikgu kita kena buat macam mana cikgu kalau saya, uh -huh. uh, walaupun ini uh, ber pada zaman saya sekolah dulu jugalah uh -huh. kan, cikgu saya kata, uh -huh. kalau salah tak payah pakai potong satu garisan sahaja. Haa. Jadi dekat situ sebenarnya jawapan kita akan nampak lebih kemas. Faham cikgu. Okey, kita terus ya eh, Fizi. Silakan cikgu. Okey, seterusnya adalah satu markah untuk setiap jawapan. Ingat hmm. berapa puluh sen? Empat puluh sen cikgu. Empat puluh sen. Jadi satu markah <laughs> kalau salah rugi empat puluh sen. Yeah. Tak cukup lah seratus kita nanti. Hmm. Okey, kita terus. Okey, fahamkan pernyataan yang diberikan. Mm -hmm. Okey, kita pergi seterusnya. Silakan, cikgu. Okey, untuk tips bahagian B pula, mm -hmm. okey, dekat sini mesti jawab dalam bentuk point. Okey, mm -hmm. fizy bayangkan kalau jawablah, katakanlah fizy jawab dalam bentuk esei kan. Ah, mm -hmm. uh, katakanlah anak-anak akan anak, anak, kan? mm -hmm. anak fizy jawab dalam bentuk kar esei karangan. Emm, mm -hmm. um, fizy nak cari isi-isi penting. Agak sukar ke Memakan masa tak? Memakan masa. Cikgu. Memakan masa. Dan membuang masa pemeriksa. Mem <laughs> betul. <laughs> Jadi pemeriksa pun mm -hmm. mesti akan macam oh, nak cari jawapan mm -hmm. kan. Jadi dekat sini mesti jawab dalam bentuk poin. Kalau mm -hmm. boleh terus bagi jawapan. Mm -hmm. okay? Cuma apa yang saya nak ingatkan murid mesti labelkan 1, 2 mm -hmm. ataupun A, B, C. Bergantung kepada kehendak murid lah. Faham. Okey. Mm -hmm. Seterusnya. Okey, pastikan jawapan ditulis dengan jelas uh -huh. dan mudah difahami. Okey, sama juga penggunaan pen dan juga tulisan. Uh -huh. uh, tulisan kalau contoh kata tulis uh, katakan tulis lima uh -huh. jangan nampak macam S ah uh, contohnya kan. Baik. Sebab dekat sini sebenarnya dia sangat macam mempengaruhi emosi Pemeriksa juga sebenarnya uh -huh. kan. Kadang-kadang uh, contohnya katakan nak nak periksa jawapan, kadang-kadang terpaksa mengerah-mengerah mm -hmm. mengerah mata untuk mm -hmm. mendapatkan uh, jawapan murid sebab biasanya mestilah nak bagi markah tapi yeah. dekat mana. Mm -hmm. Jadi dekat sini tulisan murid mesti perlu jelas dan juga mudah difahami. Okey, seterusnya. Okey, jumlah markah mestilah merujuk kepada bilangan fakta yang diperlukan. Mm -hmm. Kalau enam markah enam fakta. Enam fakta. Kalau Baik. sepuluh markah, Sepuluh lah fakta Sepuluh lah fakta kita, yeah, yeah. okey. <laughs> Jadi mesti kena tengok berapa jumlah markah yang mm -hmm. diperuntukkan. Baik. Okey, kita terus. Silakan. Okey, gunakan kata kerja untuk menjawab soalan yang melibatkan langkah kerja. Okey. Mm -hmm. Jadi dekat sini macam tadi Fizi ingat tak beberapa perkataan langkah kerja yang kita biasa dengar biasa cikgu ha, ha. macam contoh nyalakan, ha, nyalakan panaskan, panaskan padamkan betul tutupkan buka betul sejukkan ha jadi dekat sini mesti menggunakan perkataan kata kerja, kerja. okey betul okey seterusnya okey kaitkan diri dengan terminologi mm -hmm. dan juga fakta jadi murid kena ingat contohnya perkataan pejing uh -huh. uh, mengecas uh -huh. okey lepas tu ataupun um C4C C4C uh, brazing, yeah. swaging ada I banyak mean. sebenarnya. Yeah, Jadi murid daripada sekarang perlu uh, kuasai kuasailah. Uh -huh. Okey, seterusnya gunakan perkataan teknikal contohnya tuas okey uh -huh. ataupun uh, perhatikan. Uh -huh. maksudnya jangan perhatikan, jangan bukan tak bukan salah sebenarnya. Uh -huh. Contoh jawab tengok uh -huh. dengan perhatikan. Mana yang lebih best? perhatikan je. Perhatikan ha. nampak kita nampak lagi cantik sikit betul. Ni, cikgu. Jadi, ha jadi perlu menggunakan perkataan yang sesuai. Mm -hmm. Okey. Seterusnya. Baik. Okey langkah keselamatan perlu bersesuaian dengan situasi kerja. Mm -hmm. Contohnya kalau soalan uh, mengkehendaki soalan sebelum ataupun semasa mm -hmm. atau selepas. Baik. Jadi murid perlu uh, ingatlah. Mm -hmm. Okey. Kita terus. Silakan cikgu. Okey secara keseluruhan Mhm. Mm Okey, konklusinya, Yang pertama sekali, murid mesti mengenal pasti kehendak soalan. Dengar tu kawan-kawan. Okey. Nah. Yang kedua, pastikan jawapan dijawab pada ruang yang disediakan. Ya, cikgu. Okey. Yang ketiga, hafal formula yang berkaitan. Okey. Hmm. Pengiraan uh, berapa kuasa kuda yang diperlukan. murid-murid hmm. uh, dah belajar sebenarnya. Baik. Jadi murid-murid kena tahulah cara nak mengira. Okey seterusnya ha, sebab dah mengira kan uh -huh. jangan lupa bawa kalkulator untuk soalan pengiraan uh. ha okay. kalau tak um, saya pun tak tahu macam mana murid akan menjawab kan hmm, takkanlah menyongak. <laughs> <juga>, kan? ah <laughs> betul <laughs> okey seterusnya huraian adalah huraian jawapan bergantung kepada markah yang diberikan macam uh -huh. saya kata tadi kalau 10 markah 10lah 10 fakta, fakta dia, dia. okey uh, kemudian Langkah keselamatan perlu bersesuaian dengan situasi kerja. Okey, contoh ya saya bagi contoh dekat sini. Katakan terdapat berlakunya kebocoran tiub kuprum yang berhampiran dengan pemampat. Okey. Fizik tahu tak dalam dalam komponen pemampat dalam tu sebenarnya ada apa agak-agak? Ada apa je Okey, dekat pemampat. Pemampat ni kan dia adalah piston, ombuh hmm. kan? Hmm. Dia akan menyebabkan getaran. Hmm. Jadi, dekat situ ada getah sebenarnya hmm. untuk menyerap getaran pemampat itu. Okey, jadi dekat sini katakan kebocoran. Hmm. Bila ada kebocoran tiup kuprum, murid perlu melakukan proses silfosing. Hmm. Mengesan kebocoran dan kenal pasti kemudian murid kena lakukan proses silfosing. Jadi, dekat sini silfosing melibatkan? Ha, melibatkan apa cikgu? Api. Ya ha, kan. Cikgu. Ha, Sebab ha. kita nak buat uh, kimpalan gas. Hmm. Jadi dekat sini pemampat tadi ada getah. Ha. Jadi macam apa tindak? Ha, jadi murid perlu memberikan jawapan bersesuaian dengan situasi kerja. Hmm. Jadi dekat sini untuk mengelakkan api terkena pada pemampat, murid perlu meletakkan satu penghadang. Hmm. Ha, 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 macam itulah. Okey. Seterusnya, uh hmm. Ingat semula semua langkah prosedur kertas 7108, palang 2 uh -huh. kerana sebenarnya apa yang murid lakukan uh, setiap satu modul sebenarnya sangat-sangat membantu murid untuk menjawab kertas soalan. Ya. Yeah. Ha, Okey. Seterusnya... Uh -huh. Okey, oh maafkan saya. Okey, jika <laughs> jawapan yang ditulis salah, Aha. hanya potong dengan satu garisan sahaja. Ha dengar tu Okey, saya sangat uh, menggalakkan murid potong sahaja jawapan. Mm -hmm. Okey. Itu sahaja Baik. daripada saya. Terima kasih kepada Cikgu Siti Norfaridah Faridah Hassan iaitu ketua panitia MPV menservis peralatan penyejukan dan penyamanan udara daripada SMK Kampar Perak. Atas penjelasan uh, sebentar tadi dan terima kasih kepada uh, cikgu jurubahasa kita iaitu cikgu Azliana Mahsuri daripada SK Pendidikan Khas dalam PIL, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan kepada semua calon-calon SPM 2022, saya doakan semoga anda tenang untuk menghadapi SPM kali ini. Jaga diri baik-baik, jaga kesihatan, jangan nakal-nakal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.